kajian saya ialah orang yang datang ke tempat tinggi ataupun orang yang menetap penempatannya di tempat tinggi. Perkataan Ur itu adalah tempat tinggi. Banjaran Titiwangsa itu adalah pulau-pulau kecil tu. Sebab Banjaran Titiwangsa itu duduk dalam laut. Sebab itu kalau nak cari sejarah orang Melayu kuno, kena pergi ke atas bukit tu. Kenapa duduk kat situ? Sebab kawasan tinggi. Diorang tak boleh nak duduk kat bawah ni. Penempatan yang berlaku adalah di sepanjang Banjaran Titiwangsa. Sebenarnya banyak makam-makam di atas. Kemudian ada lagi kesan-kesan dan ada bukti yang bahawa memang betul ada air yang tinggi di Kerak. Kulit-kulit siput. Pasir-pasir di atas gunung tu adalah pasir pantai. Bukti jelas orang Melayu dulu penempatannya di kawasan tinggi. Orang Melayu pada waktu itu mahir dalam besi, mahir dalam membuat senjata. Kita mengembara lautan, kita juga adalah merupakan pengembara di daratan. Kita tak tahu bahawa kita ini sebenarnya asalnya adalah pengembara lautan yang hebat. Orang yang pertama belayar mengelilingi dunia, yang komplit satu circle, adalah orang Melayu, orang Melaka. Kita kurang mampu untuk membuktikan siapakah kita. Masalah istilah sebenarnya. Pengistilahan ini hanya dimenangi oleh orang yang menulis. Jadi kalau bangsa itu tidak menulis, dia tidak mampu untuk merungkaikan istilah itu. Dia akan menjadi kemenangan kepada bangsa yang menulis. Justru bangsa yang menulis, tanah air kita ini bangsa Eropah. Orang lain tulis pasal kita. Tak kepelik, sepatutnya kita lah tulis pasal diri kita. Orang Melayu, bahawasanya anda adalah bangsa yang hebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua, sahabat kata per kata. Itulah cara berpikir Profesor Malaysia, yang penuh dengan halusinasi dan dongeng, untuk para kaum Melayu Malaysia. Agar tampak terlihat hebat, tak peduli walaupun harus mengklaim dari negara lain. Mayoritas orang-orang Melayu Malaysia, tidak mau berpikir secara realistis, sesuai dengan kenyataan yang ada. Mereka selalu mengedepankan konsep kemelayuan, yang pada awalnya diciptakan oleh penulis atau sejarawan asing, yang akhirnya dipakai oleh para profesor-profesor Malaysia, demi mendapatkan identitas negaranya. Semua itu akibat kemerdekaan yang didapatnya, yang hasil dari pemberian Inggris. Sehingga para profesor-profesor Malaysia mencari cara, dengan dongeng alam Melayu, yang negara Malaysia lah sebagai pusat Melayu atau peradaban Melayu. Sehingga masyarakat Malaysia yang hidup setelah zaman kemerdekaan Malaysia, hingga kini yang hidup di zaman modern ini, merasa bangga dengan kehebatan negaranya. Itu sama saja pembodohan sejarah, dan yang melakukannya bukanlah orang asing, melainkan orang-orang Melayu Malaysia itu sendiri, untuk menutupi segala kekurangannya, dan segala ketidakmampuannya yang sangat memalukan itu. Karena kaum Melayu Malaysia, para pendahulu mereka itu adalah kaum pecundang, kaum yang takut dengan peperangan, kaum pengkhianat Nusantara yang sesungguhnya. Dan bagaimana ketika warga kaum Melayu Malaysia mengetahui sejarah negara Malaysia yang sesungguhnya, pastinya ia akan merasa malu dan sebagainya. Dan inilah reaksi warga kaum Melayu Malaysia, ketika mengetahui sejarah Malaysia yang sesungguhnya. Mereka buat macam-macam kisah dongeng ni, hanya kerana mereka tahu pada hakikatnya, kaum ini tidak mempunyai sejarah besar yang memberi impak pada dunia. Dan sejarah juga membuktikan kaum mereka ini sangat lemah. Mereka kalah sepanjang masa dengan Empire Siam, dengan kuasa barat, Portugis, Belanda, Inggeris dan Jepun pun mereka tak dapat lawan. Sampaikan nak merdeka pun kena berbincang dengan penjajah Inggeris. Tengoklah pemimpin mereka dengan mudahnya menyerahkan Singapura, Pulau Pinang kepada penjajah. Tak perlu pertumbuhan darah pun. Dan banyak lagi lah sejarah jelas, yang jelas menunjukkan betapa lemahnya kaum ini. Maka disebabkan itulah mereka sentiasa mencari-cari apa saja perkara untuk menyedapkan telinga kaum mereka, supaya dapat terus berkhayal yang mereka ini merupakan sebuah kaum yang cukup hebat kononnya.
Alangkah baiknya kalau para sejarawan dan agamawan kaum ini mendidik kaum mereka untuk terokai dunia yang luas ini, belajar dari negara asing tentang pembinaan negara, bina perniagaan, henti menyembah orang putih dan Korea, jaga kebersihan dan sebagainya, kan jauh lebih baik daripada menghayalkan kaum ini yang kebanyakannya tidak suka membaca, tidak suka berfikir, apatah lagi mengkaji. Saya benar-benar kasihan dengan para pemimpin dan masyarakat kaum ini. Keluarlah dari dunia khayalan. Want the British go? If I British, I go. Saya nak independen, nak senang. Abdi dibeli. Saya tidak beli abdi, tapi banyak orang saya tahu orang beli orang. Dia nak minta merdeka. Kita pula tak nak minta merdeka. Kita minta lepas, kita nak jadi independen, tapi apa? Apa kita nak independen? Mana kita punya kapal perang? Mana kita punya askar? Mana kita punya kapal perang? Mana kita punya askar? Mana kita punya itu plane yang boleh menghentam kalau musuh datang? Mundur British. Ini lagi, kalau saya British, saya kata, I go. Soon I'm home, somebody else coming. Don't forget and mark my word. That I can eat. Tell you, you want the British go? If I British, I go. Then what will happen? Next, somebody will coming and you talk about the Japanese. I've been 3.5 years under them. I know.